terutama saudara Anwar. Saya setia dan menyokong dia bukan setakat reformasi 98 Dia pecat. No, sebelum itu. Tahun 1973 saya di universiti. Masa saya dekat College Islam, dia di Universiti Malaya. Dari saat itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod 131 KS Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Dan saya Syaril Hamdan. Jangan lupa jika menonton ataupun mendengar episod ini pada waktu larut malam dan kalau dalam bahasa orang putih ni package. Package ni apa Syaril? Lapar. Sedikit lapar. Nafsu makan. Bukannya lapar sangat pun. Ada sedikit kelaparan. Bolehlah pergi ke app Foodpanda dan guna kod JIMAT JIMAT untuk dapatkan diskaun sebanyak RM7 Malaysia tertakluk kepada terma dan syarat, terms and condition. Yeah. So maybe you can use JIMAT Syaril untuk makanan yang berkhasiat dan sihat. Susah nak cari bila larut malam, tapi kalau ada, kita akan gunakan kod JIMAT tersebut. Mungkin yang penting orang yang gaya hidup sihat, dia tak akan cari makanan di waktu larut malam kot. Betul, tapi kadang-kala tewas jugalah dengan nafsu makan itu. Jangan lupa JIMAT JIMAT di Foodpanda, tertakluk kepada terma dan syarat untuk mendapatkan RM7 Malaysia diskaun. Ya, betul. So, episod kali ni ada tetamu khas, tetapi sebelum kita memperkenalkan tetamu khas Keluar Sekejap podcast KS pada kali ini, ada beberapa isu yang mungkin nak dikupas oleh Syaril dan saya. Satu perkembangan yang bertaraf dunia telah pun berlaku semenjak podcast yang terakhir Syaril. Apa dia itu? Iaitu Donald Trump. Kemenangan Manchester United menentang Leicester City. Yes, kemenangan Donald Trump. Donald Trump kembali. Your take first. Saya fikir satu perkembangan yang mengejutkan pihak Demokrat yang nampaknya respon kepada kekalahannya mutlak, sebab bukan hanya kalah presiden tapi kalah kepada Republican dalam kedua-dua Senate dan juga nampaknya House of Representatives. I mean, ketiga-tiga branch of government di Amerika Syarikat dikuasai oleh satu parti. Dan dalam mood Donald Trump dalam penggal kedua ini nampak lebih tersusun, lebih ada agenda dia. Saya fikir Demokrat agak terkejut lah dengan keputusan yang teruk ini. Personally bagi saya KJ, ini kali pertama saya seperti KJ adalah political junkie. Kali pertama saya tidak langsung rasa sedih Demokrat kalah. Sebab saya memang selama ni sedikit minat lah kalau nak kena pilih dua parti Amerika Syarikat ni, lebih pada Demokrat. Tapi kali ni tak ada rasa apa-apa. Menang kalah ke, bagi saya yang penting ialah pihak yang telah fund dan juga sponsor genocide di Gaza itu kalah. Bagi saya, kalau tak kegembiraan pun, sebab Donald Trump bukannya wira bagi orang Gaza, tetapi sekurang-kurangnya nampaknya diorang bayar harga lah atas apa keterbabitan Joe Biden dan Kamala Harris dalam apa yang berlaku setahun lebih ni. Ya, betul. Padan muka sebab antara faktor sebab banyak faktor kekalahan Demokrat dan Kamala Harris adalah disebabkan rasa marah sesetengah rakyat Amerika Syarikat terhadap Demokrat yang sedang menghuni Rumah Putih sekarang ini berkenaan dengan genosid yang berlaku di Gaza. Syarif pasti tahu ada satu kawasan Dearborn, Michigan yang menjadi bellwether ataupun yang menghantar isyarat ke arah mana pengundi Arab membuang undi mereka pada
pilihan raya Presiden Amerika Syarikat. Sebab dalam Dearborn, Michigan tu, peratusan penduduk Arab paling tinggi di kawasan tersebut. Dan boleh dikatakan satu keputusan yang sangat-sangat memihak kepada Donald Trump yang memberi syarat bahawa the Arab voters telah memberi sokongan kepada Donald Trump disebabkan tentangan mereka terhadap apa yang berlaku, genocide yang berlaku di Gaza. Syaril telah merumuskan satu gambaran yang tepat. Cuma saya nak tambah bahawa kemenangan ini adalah kemenangan yang mutlak. Bukan hanya kemenangan mutlak dari segi sokongan pengundi Amerika Syarikat, tetapi kemenangan mutlak yang akan memberi satu modal politik yang tinggi kepada Donald Trump untuk melaksanakan agenda beliau. Bila beliau menang pada tahun 2016, beliau tidak menang secara mutlak seperti mana kali ini. Saya percaya pada waktu itu salah satu daripada Dewan Kongres tidak memihak kepada Republican. Beliau kalah undi popular pada waktu itu. Tetapi kali ini kemenangan dia bukan hanya kemenangan Presiden, kemenangan Electoral College, kemenangan undi popular. Beliau adalah calon Republican yang pertama dalam 20 tahun yang mendapat kemenangan undi popular. Dan undi popular dia jauh lebih tinggi daripada Kamala. Dia nak membuktikan kali ini bukan hanya dia menang menang Electoral College, tetapi sebenarnya dia ada mandat daripada keseluruhan rakyat Amerika. Sebab tu kalau Syaril perasan, antara tempat yang terakhir dia pergi adalah New York, Madison Square Garden. Orang kata kenapa dia pergi sana? Sebab dia pergi sana tak akan ada kesan, sebab New York memang selalu akan undi Demokrat, tapi dia cari undi popular. Walaupun kawasan tu ataupun negeri tu dia tahu dia akan kalah, dia pergi juga. Tapi, sebab dia dah menang undi popular. Dan apa yang saya tertarik KJ dengarnya, di New York pun dia kalah dengan tidak luas saja. New Jersey, New York, beberapa mata saja berbanding dengan dahulu. Sepatutnya luas. Memang luas. Dan the other point Syaril is dah dia control. Kalau kita tengok kerajaan ni ada 3 cabang. Executive dia menang White House, ya, dia menang Electoral College, dia menang popular vote, so dia dah ada kekuatan di situ. Dia dah ada legislative, kedua-dua dewan, House of Representatives, Senate pun Republican menang. It looks like House of Representatives pun Republican akan menang. Dan yang ketiga cabang tu Syaril, iaitu kehakiman, judiciary. Sekarang ini daripada 9 orang dalam Mahkamah Agung Amerika Syarikat, 5 kalau tak silap saya dah memihak kepada Republican, iaitu dilantik oleh Presiden Republican. Katanya akan ada 2 lagi yang akan bersara sewaktu Donald Trump menjadi Presiden. Tambah lagi 2, maknanya Donald Trump sendiri akan melantik 5 daripada 9. Sebab dia dah lantik 3 dah. Tak pernah berlaku. So this is a comprehensive win for I wouldn't say the Republican Party, actually it's for Donald Trump. Ini bukan kemenangan parti Republican, dan this is Trump's world now. Kita semua hidup dalam dunia Trump sekarang ni. Sama ada you are American or you're from the rest of the world lah. Dan kalau kita panjangkan sikit analisa KJ, selain daripada soal pengundi Arab Muslim yang menjadi benda yang mungkin dekat dengan hati kita, analisa yang lebih luas ialah bagaimana keputusan ini menunjukkan bahawa Amerika Syarikat nampaknya menolak agenda yang dibawa oleh Demokrat, ada pushback against apa yang dipanggil the woke culture. Actually, pushback against identity politics. Kita selalu ingat identity politics Republican, tapi sebenarnya pushback against woke identity politics. Dan itu menjadi satu signal besar dalam pilihan raya ini. Dan itu membawa pada kekecewaan lah, sebab saya rasa Demokrat menganggap apa yang mereka bawa itu agenda universal ke, agenda yang progresif. Nampaknya tidak sebegitu. Satu lagi pushback kepada naratif yang saya pernah dengar sebelum ni, demography is destiny. Apa yang dipanggil pada zaman Barack Obama dulu, di mana dikatakan disebabkan Amerika Syarikat ni semakin lama semakin ramai penduduk dan pengundi minoriti, baik daripada Hispanic, baik daripada Asia, maka dengan sendirinya Parti Demokrat akan lebih kukuh, sebab anggapannya adalah minority community ni yang bukan putih ni confirm bagi Demokrat. Tapi kali ini kita lihat Latin Americans or Hispanic Americans ramai yang sanggup mengundi Donald Trump. Even black male voters voted for Donald Trump. And maybe the third one related KJ ialah there is some sort of male revival. Ada juga politik
kejantanan ataupun kelelakian yang menolak politik yang lebih dilihat lembut ataupun pro pada feminis dan sebagainya. These are some of the themes lah, tema yang nampaknya muncul. Ada beberapa perkembangan, Syaril, yang saya rasa menarik di mana pengundi Amerika Syarikat dia berjaya memisahkan antara isu dan calon. Sebagai contoh, Demokrat banyak menggunakan isu abortion, pengguguran untuk wanita. Ya, sebab dia kata keputusan Mahkamah Agong yang dikuasai oleh hakim-hakim yang dilantik oleh Republican inilah yang telah overturn satu keputusan yang menjadi landmark Roe versus Wade untuk membenarkan ataupun memberikan hak kepada wanita untuk mendapat abortion basically. Dan ada beberapa negeri yang membawa satu bil supaya di negeri tersebut dia akan mempertahankan hak wanita untuk menggugurkan pregnancy mereka. And in those states, the interesting thing is Demokrat berpandangan bahawa wanita yang sokong usul itu akan sokong Harris. Yeah. Tetapi they voted to enshrine the rights of women, but they voted for Trump. Correct. So itulah kesilapan Demokrat di mana mereka rasa pengundi ni dia terperangkap dengan isu dan demografi. Kalau dia terperangkap dengan isu tu, dia akan undi Demokrat. Kalau dia daripada demografi ni, dia akan undi Demokrat. I think the mistake macam pengundi-pengundi berketurunan Spanyol, Hispanic ni, the Democrats never saw them as Americans. Mereka hanya melihat mereka sebagai minority. Sudah pasti mereka tak akan suka orang macam Donald Trump yang boleh dikatakan racist ataupun boleh dikatakan very aggressive against immigrants dan sebagainya. They never saw Hispanic yang duduk di Amerika Syarikat as people yang mungkin risau akan ada orang daripada Mexico datang. So they support Trump because of that. Correct. So Trump nampak benda tu. Trump nampak benda this is tu. not an accident. Tapi Demokrat ni dia dah angkuh Jumut kot dengan prigs and pontificators. Dia moral high ground dia lupa bahawa dia tidak dapat membaca mood. They are no longer the party of the working class. Working class dulu Demokrat adalah parti buruh, parti working class. Tapi sekarang ni the man of the working class is Donald Trump. So kita nampak bahawa banyak pengajaran lah, bukan hanya untuk Demokrat di Amerika Syarikat tetapi parti-parti di seluruh dunia tentang apa yang berlaku di Amerika Syarikat. You don't take your base for granted, sehingga dalam keadaan hari ini Demokrat hilang black votes, hilang Hispanic votes, even some of the women. Saya tak pasti Syaril dengar satu podcast yang ada meme yang dipopularkan oleh kempen Harris di mana ada meme seorang ayah nak pergi mengundi dan anak perempuan dia tanya, "Dad, who are you going to vote for?" And then bapak dia jawab, "I'm going to vote for you." Seolah-olah dia akan vote for Harris lah untuk menjaga hak dan masa depan anak perempuan dia. There was a counter meme that went around. Mak nak keluar mengundi, anak lelaki, boy, tanya mak dia, "Who are you going to vote for?" "I'm going to vote for you. I'm going to vote for Trump. I'm going to make sure that boys can grow up as boys in America." Itu message je lah. Itu message. The return of masculinity. So anyway, satu masterclass daripada Donald Trump. Mungkin kita meluangkan sedikit masa Syaril nak cerita tentang kesan kepada dunia lah dan juga kesan kepada Malaysia. Mungkin saya nak pergi dulu. Balik pada topik yang paling dekat dengan kita, mungkin soal Gaza ni. Again, ni bukan mengatakan Donald Trump ada niat yang lebih baik daripada Biden atau Harris. Tak nampak benda tu. Trump juga, kita tak lupa, dia yang membuatkan Amerika Syarikat memindahkan kedutaannya ke Baitul Maqdis, ke Jerusalem, dan kita waktu tu pun demonstrasi di Jalan Tun Razak. So kita tak lupa hakikat itu. Cuma ia adalah satu isyarat betapa desperate-nya kita sekarang ni. We are so desperate untuk sesuatu berubah sehingga kita sanggup mengharapkan mungkinlah dengan izin Allah, segala-galanya dengan izin Allah, kalau datangnya this orange wrecking ball by the name of Donald Trump yang tidak menggunakan dan tidak mengikut peraturan lazim dan norma-norma lazim dalam pergerakan politik Amerika Syarikat, maybe it does something out of sheer selfishness and self-centeredness yang membuatkan ada gencatan senjata ataupun ada benda yang lebih baik. Saya nampak dengan rumusannya that the range of possibilities when it comes to Gaza bawah Trump lebih luas. Boleh jadi lebih baik, boleh jadi lebih buruk je. But the status quo is not good. So it's almost like,
hopefully range of possibilities tu membawa kepada benda yang lebih baik, bukan dengan niat baik dia pun, tetapi sesuatu yang berlaku. So that I think is the biggest outcome that I'm hoping for. Saya rasa pandangan sinis Syaril tu tepat. Syaril rasa satu penyelesaian yang lebih baik bukan kerana dia berniat murni, tetapi other reasons. And I'll tell you why I think that's the case. Donald Trump adalah seorang businessman. What do businessmen hate more than anything else? War. Conflict and war. They don't like conflict and war. Dan dia cakap bahawa dia bangga sebab dalam penggal pertama tidak ada perang yang berlaku di dunia. Dan antara agenda utama dia selain daripada deport the migrants, cut taxes, is to end the wars. Sebab dia pun melihat berpuluh-puluh bilion dolar Amerika Syarikat, hampir 15 bilion dolar Amerika Syarikat direct satu bantuan terus kepada rejim Zionis di Tel Aviv, dan beliau suka untuk ada keadaan yang stabil sebab itu menguntungkan beliau sebagai ketua kepada ekonomi yang paling besar dalam dunia. So I think kita akan dari segi flashpoint, 3 flashpoint yang ada dalam dunia. Ukraine, saya rasa Zelensky sekarang ni tengah nervous sebab dia tahu bahawa Trump dalam mungkin bulan pertama di Rumah Putih akan minta supaya bantuan untuk Ukraine ditamatkan, dan Europe pun sekarang ni tengah gelabah sebab he's made a big deal about basically saying NATO, you know, stop, jangan freeload lagi lah. Selama ni Europe, negara-negara Eropah dalam NATO freeload daripada Amerika Syarikat, so you're on your own. At least I won't help so much. Yes, at least I won't help so much. Di Gaza, saya sependapat dengan Syaril, mungkin dia akan kita harap tamatkan apa yang berlaku di Gaza dan refokus kepada Iran. Sebab dia pun tahu bahawa kalau terlalu banyak front, dia melihat bahawa mungkin akan ada satu ancaman kepada Israel. So maybe focus on Iran. But he's on record by saying that, you know, saya cuma tak nak Iran ada senjata nuklear. Otherwise I want them to be successful. I mean, this is Trump, right? And the other flashpoint, which is East Asia, Syaril, saya rasa bahawa dengan China ni, of course Trump dia tak akan sampai tahap akan ada konflik di Taiwan sebab dia tak suka kepada peperangan, tapi konflik itu akan berbentuk ekonomi lah. Sebab itu saya nak tanya pandangan Syaril mungkin untuk kita wrap up segmen ini. Apakah pandangan Syaril berkenaan dengan ugutan maybe janji, tak pasti terma ataupun istilah mana yang lebih tepat, Trump yang mengatakan bahawa jika dia menang dia akan meletakkan tarif ni macam cukai perdagangan lah lebih kurang, terhadap seluruh blanket tarif untuk semua import yang masuk ke dalam Amerika Syarikat antara 10 hingga 20%, dan juga tarif 60% untuk barangan yang datang daripada China, dan saya pun ada baca 100% daripada Mexico. Apa pandangan Syaril? Ataupun benda ni dia akan rasa bila dia betul-betul dah sampai kat Rumah Putih, dia akan rasa benda ni akan makan diri lah. Saya rasa dia akan buat. Saya tak tahu sama ada dia akan buat semua angka tersebut, tapi dia akan buat sebab even ucapan sewaktu menang itu dia ada ungkit kan soal tarif. Jadi nampak dia tak lari daripada janji tersebut, dan hujung ucapan dia pun dia kata kita akan jadi pentadbiran yang mengotakan janji. So nampak dia memang tak nak jadi orang yang tukar lah selepas dia memimpin kan. So magnitude tak tahu, tapi tarif tu saya yakin ada dan boleh menjadi satu kelebihan jangka pendek untuk Asia Tenggara. Sekali lagi bila syarikat-syarikat daripada China tukar BIN ataupun tukar domicile status mereka dan ekspor daripada Asia Tenggara. Harapan kita adalah Donald Trump dan Amerika Syarikat tidak akan menghukum sampai ke level itulah. Mungkin kita jelaskan dengan bahasa yang mudah lah. Sebenarnya kemenangan Donald Trump ini boleh menguntungkan negara seperti Malaysia, sebab kalau China dia tak boleh nak ekspor daripada negara mereka sendiri, mereka akan tubuhkan kilang di negara ketiga, contoh di Malaysia, dan Malaysia dah banyak menerima pelaburan seperti ini dan mereka akan ekspor daripada negeri ketiga seperti Malaysia. Cuma kerisauan kita macam Syaril kata tadi adalah Amerika Syarikat mengambil sikap yang lagi agresif. Dia tahu yang China telah mewujudkan ataupun telah membuka pejabat dan kilang di negara ketiga macam Malaysia dan kenakan tarif kepada kita. Itu yang kita tak tahu lagi. So I think that's what we are waiting and seeing what happens.
Dan saya rasa I don't know anything else to add on this. No, not for this week. Kita akan tengok lagi perkembangan I'm sure there's more to say about the American election. Syaril mungkin ialah more bit not light-hearted but a bit philosophical. Nak tamatkan perbincangan Trump. How do you rank this in the pantheon of political comebacks? Okay, let's give other examples of political comebacks. Let's give two more lah, and then you rank these 3 political comebacks. What are your 2? Okay, one is Trump. Dia kalah pada 2020. Dia disabit di mahkamah, convicted felon. Dia melalui pelbagai laporan sexual harassment dan sebagainya, menjadi sasaran politik. Dan ada yang kata dia dah he's finished, tetapi dalam tempoh 4 tahun dia kembali dengan kemenangan trifecta yang sangat-sangat besar. Itu yang pertama. Yang kedua, Nelson Mandela dipenjarakan 23 tahun, dan akhirnya, that's not so much a comeback, but I suppose a victory. I know which that one you're going to say. 23 years in Robben Island for Nelson Mandela. Yang ketiga juga 23 tahun. 23 juga 23. 23 tahun sejak dipecat sebagai timbalan Perdana Menteri dan dipukul dan dia disumbat dalam penjara, diaibkan dan akhirnya kembali sebagai Perdana Menteri. So how would you rank? Oh, mesti Malaysia. I didn't say Malaysia. Yang itulah. Yang ketiga itu. Of course dari segi consequence dan tentu Amerika Syarikat paling besar. Dan untuk lebih serius KJ, selain daripada political comeback as the lensa untuk tengok, saya menganggap ada satu benda lebih serius, iaitu dengan pemilihan Donald Trump ni menandakan bagi saya satu lagi paku untuk menamatkan fasa politik yang kita kenal sewaktu zaman abad ke-20. Saya pernah cakap dalam grup WhatsApp kita KJ, para jenaka, ahli politik yang saya bayangkan ataupun saya baca dulu, sama ada John F. Kennedy di Amerika Syarikat, Teddy Roosevelt di United Kingdom, sama ada Churchill, Thatcher, Blair. Ini semua liga ahli politik yang dia kalau tak sama, tak serupa pun, dia datang daripada budaya yang lebih kurang lah, iaitu ada pendirian dasar yang mendalam, dilihat sebagai intelektual, dilihat sebagai boleh menginspirasikan berdasarkan tokoh kenegarawanan yang luas, mempunyai visi tentang dunia. That's the level of politician, ataupun that's the description of politician yang saya kenal. Dengan Donald Trump dan juga banyak pemimpin pada 10-15 tahun kebelakangan ini, ialah kemenangan era politik populisme, yang mana anda tidak perlu konsisten dalam dasar anda, tidak perlu ada visi dunia yang besar, tapi kalau anda boleh menaikkan kemarahan dan perasaan dan emosi orang melalui juga media sosial dan sebagainya, dan tak perlu pun bercakap benar 100%, it's okay. That's what actually people want. Dan di Malaysia pun saya nampak dah ada sifat-sifat begitu. Tokoh politik yang paling popular adalah yang ada buat video TikTok marah-marah orang. Kalau tokoh politik yang old school ni yang nak cakap pasal dasar, tak ke mana. But I mungkin di setengah tempat tetapi cuma contoh pilihan raya baru-baru ni di United Kingdom mungkin menunjukkan bahawa masih lagi ada ruang untuk orang yang serius, yang membincangkan soal dasar, policy. Keir Starmer is not a populist, he's very serious, sometimes boring man. So mungkin itu adalah reaksi kepada Brexit, kepada Johnson. UK dah melalui benda ni. But anyway, we can discuss this at another time. Syaril, ada satu isu mungkin sebelum kita kenalkan tetamu kita, sebab ada beberapa isu lagi nak cakap, tapi salah satu saya fikir ada sikit follow up lah tentang isu yang kita bincang pada episod lepas dan menjadi lebih serius dan lebih tular, iaitu isu Fashion Valet. Yang mana semenjak kali terakhir kita rekod minggu lepas, sudah ada siasatan SPRM, macam-macam komen kepada yang memberi komen, dan juga pada kes ini sudah ada video TikTok daripada SPRM yang merupakan satu perkara yang saya tak sangka-sangka boleh berlaku. Agensi penguatkuasa, agensi siasatan terbabit dalam sentimen yang ada di media sosial dan ke depan dalam menunjukkan dan menayangkan apa mereka buat. Satu keganjilan bagi saya.
Tapi banyak lagi persoalan-persoalan yang timbul KJ, dan saya rasa kita mungkin ada peluang untuk bukan hanya cakap tentang Fashion Valley, we can talk about that sikit. Ada contoh persoalan sama ada related party transaction, adakah Khazanah membeli saham Fashion Valley dan digunakan duit itu untuk membeli yang penilaian 95 juta. Itu yang kita tak bincang kali terakhir sebab didedahkan selepas itu. Betul. Fashion Valley beli satu syarikat yang dimiliki oleh pengasas FV pada harga yang agak tinggi lah. Harga yang agak tinggi nampaknya. Cuma persoalan yang tak jelas lagi bagi saya, yang mungkin boleh dijelaskan satu hari nanti, adakah pembelian itu ada cash consideration? Maknanya adakah apparently in shares. So it was a share swap lah. Kalau share swap, apparently. Kalau share swap, then there was no cashing out by the founders. So sekali lagi, I guess we have to be a bit balanced dalam sama ada this was a cash out by the founders or it was something a bit more nuanced than that. Tapi beralih daripada Fashion Valley ni sendiri KJ, ada banyak komen tentang ni. Saya mengulangi kekhawatiran pada ekosistem. Saya tak tahu sama ada dalam seminggu ni KJ menerima sebarang komen ataupun panggilan daripada teman-teman yang terbabit dalam banyak. And ramai yang risau KJ. Dan saya fikir penting untuk satu, kita mengingatkan diri sendiri dan semua, apa pun perasaan tentang Fashion Valley dan pengasasnya, dia bukan representative of the ecosystem. Ramai pengasas lain yang tak buat benda yang mendatangkan kemarahan dan mereka juga membawa ataupun memimpin perniagaan yang belum untung, kerana dalam venture investment ini perlunya pelabur-pelabur masuk sebelum syarikat itu untung. Dan kekhawatiran mereka ialah kalau GLC, GLIC sekarang ni, Amazon is the best example. Amazon is a great example, even Grab is an example. Dan kalau GLIC sekarang melihat sentimen di luar dan mereka mungkin katakan, kalau macam ni saya tak nak buat apa-apa venture investment lagi, because I don't want to take any risk. Sebab venture investment ni, untuk makluman, memang akan ada risiko yang tinggi dan memang akan ada kerugian. KJ pun sebut hari itu dalam venture ni, dia jenis masuk ke dalam syarikat pada peringkat awal, mungkin daripada 10, 2, 3, 4 akan gagal, 2, 3 akan biasa-biasa, tapi 1, 2 akan give you 10, 20, 30, 50 times returns, which returns the whole fund altogether, right? Tapi tak semua orang tahu tentang venture investments peringkat awal. Saya khawatir, dan ramai yang khawatir, GLC tengok keadaan, dia kata let's go back to 5-10 years ago. Kita hanya invest dalam syarikat dan juga dalam aset-aset yang dah lewat, yang dah mature. Kita ataupun kita hanya buat real estate infrastructure. Ekosistem pemula tech ni akan kalau mati tapi tak, itu dia akan pergi tempat lain lah. Dia akan pergi tempat lain. Modal. Betul. Jadi saya fikir GLC juga perlu menerangkan, dan ekosistem ni lebih ke depan untuk menjelaskan apa sebenarnya VC ni. Sebab I don't think it's just us who should be doing this. No. Pandangan saya juga Khazanah, PNB ambil kesempatan ini untuk jelaskan apa yang mereka buat. Sebab sekeping kenyataan media tu tak memadai lah. Belum memadai lah. Okay, contoh penjelasan yang mungkin boleh diberikan ialah apa jenis pelaburan dan jenis-jenis aset dalam pasaran swasta yang dilabur oleh entiti seperti Khazanah, seperti PNB. Contoh kita boleh jelaskan, ada venture capital, syarikat pemula, ada growth capital, growth equity, syarikat yang dah matang sikit. Kemudian ada private equity yang lebih besar. Kemudian ada private credit yang menggunakan dana untuk berikan hutang kepada syarikat-syarikat tertentu. Ini semua aset-aset yang berbeza dan masing-masing mempunyai profil-profil yang berbeza. Risiko yang berbeza. Tetapi dengan risiko yang berbeza itu, misalnya venture capital, expectation untuk return lebih tinggi daripada aset-aset yang selamat. Sebab tu KJ pun tahu, kalau dalam real estate, dalam infrastructure, sebab dia selamat sebab ada aset, pulangan 10%, 15% kira okey dah. Kalau VC, orang akan expect 20% lebih peratus pulangannya. Jadi seimbang lah, risiko yang tinggi, pulangan pun tinggi. Tapi bila risiko tinggi tu, mungkin daripada 10 pelaburan akan ada beberapa yang gagal dan ada yang gagal segagal-gagalnya. Tapi ini bukan bermaksud semuanya okey, kita kena kaji supaya mengurangkan. Tetapi ini antara pendidikan dan pendedahan kepada awam yang mungkin perlu dibuat oleh ekosistem VC itu sendiri, supaya orang tidak menggunakan ataupun tidak salah faham dengan isu
Fashion Valley ni, maka segala-gala venture capital itu benda yang tak elok. Sebab sekarang ni saya tak pasti Syaril ada baca ke tidak dalam beberapa platform media sosial seolah-olah ada serangan, assault on the VC sector. Semua mengatakan bahawa ini kartel, ini semua kroni. Dan segala-gala pelaburan dan semua syarikat-syarikat pemula ni adalah sebenarnya kroni yang sepatutnya tidak mendapat pelaburan. Dan kesan sampingan ataupun collateral damage daripada apa yang sedang berlaku kepada Fashion Valley ni, saya khawatir juga akan push the ecosystem back many years. Saya harap JLC, JLIC juga yang mungkin khawatir mendapat kritikan ni, jika anda percaya bahawa strategi anda tu tepat, then you should stay the course. And be out there and explain. But also, not just stay the course, but front up. You know, man up and front up lah. And I'm sure mereka pun mengakui ada kelemahan. Tapi one or two bad investments or investments gone bad, tak bermaksud bahawa the entire strategy is wrong. Tak bermaksud bahawa kerugian itu ada unsur jenayah. Cuma satu perkara yang bila saya tengok balik episod yang terakhir, dan saya jarang tengok balik tapi saya just nak tengok balik, I remember you said something that ada seolah-olah, correct me if I'm wrong Syaril, seolah-olah dah muncul budaya di mana orang tak suka celebrate successes, especially entrepreneurial success. Did you say that? I said something along those lines. Tapi bila saya terfikir semula, it's not so much that, it's some successes. The kind of success. Kind of successes. Sebab bila saya tengok balik Syaril sebut tu, saya teringat apa Khairul Aming. So saya pun fikir pasal tu. Right? And then Aming, and to some extent Tony also, although he has the detractors, tetapi dia, Aming is a better example lah. Sebab Aming ni mungkin Tony is exactly the example of what I'm saying. Some still celebrate him. But anyway, Aming's case, where I think he's universally celebrated. So this is going to be slightly controversial, but I feel dalam Malaysia ni, kalau kaya, kalau berjaya, jangan ostentatious. Jangan menunjuk-nunjuk lah. Jangan gunakan perkataan seperti ostentatious. Ataupun kalau nak menunjuk-nunjuk, tunjuk yang bagi bonus kepada pekerja. Itu bawa pekerja pergi cuti. Tapi no, it's a serious point, right? Kalau anda cakap bahasa Inggeris, lepas tu datang daripada LSE, datang daripada Oxford, lepas tu anak datuk, anak diplomat, then memang you're on the chopping block lah. Tapi kalau anda self-made Malay entrepreneur, jual sambal, cakap bahasa Melayu, So that people love. Saya rasa kita kena qualify benda tu lah. Ada celebration. So sebab tu saya sebut elite. It's the anti-elite. Sebab elite ni sekejap, dia bukan elite bersamaan dengan kaya. Anda kerja dalam kerajaan, kalau anda pangkat tertentu dilihat sebagai elite. Anda kerja JLC, anda elite. So it's not about how much wealth you have. Tak semestinya old money lah. Tak semestinya old money. Sebab saya adalah old money sana. Ada orang yang pakai sweater old money. Anyway, I saw that. Maybe it's time. Saya fikir satu lagi isu besar yang kita akan bincang bersama dengan tetamu kita pada kali, susah nak describe. I think dalam bahasa Gen Z, tetamu kita ni OG. OG. Saya tahu OG. Original gangster. Dia original gangster. Tapi gangster ni dalam istilah yang baik lah. GANGSTA. Gangster, original gangster. The real deal lah. Otai. Okay, kita break dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 131 Keluar Sekejap, dibawa oleh Food Panda. Gunakan kod JIMAT, JIMAT untuk mendapatkan diskaun RM7 Malaysia. Tertakluk kepada terma dan syarat. Syaril tengah order apa-apa tu? Tengah tengok apa yang ada, sebab saya belum makan malam lagi. Ada apa-apa yang menarik? Saya ada rasa nak makan pan mi. Pan mi? Okay. Cari pan mi. Cakap tentang pan mi, kita PM, kita beralih pula kepada MP. Member of Parliament. Sebab tetamu kita pada hari ini adalah seorang ahli parlimen. Dalam politik ini, Syaril, ada istilah, kalau dalam bahasa orang putih lah, bahasa Inggeris, istilah dia adalah maverick. Maverick ni apa? Dia tidak boleh dikategorikan dalam mana-mana kotak yang mudah.
seorang yang independen ataupun dia lawan arus, dan cara dia lawan arus tu tidak seperti yang mudah kita baca. Boleh dikatakan tetamu khas kita pada hari ini adalah salah seorang maverick dalam parlimen kali ini, terutamanya dalam parti dia. Dalam parti beliau, dan beliau adalah seorang yang mempunyai latar belakang yang lama dalam sebagai seorang aktivis, sekarang ini sebagai ahli parlimen, dan suara, boleh dikatakan ada yang kata suara hati nurani, conscience parti beliau, tidak lain tidak bukan Yang Berhormat Tuan Hassan Abdul Karim, ahli parlimen Pasir Gudang. Yang Berhormat, terima kasih. Terima kasih kembali. Terima kasih datang ke KS. Ya. Terima kasih kerana diundang. Yang Berhormat pernah dengar podcast kami? Ya. Pernah mengikuti. Gembira, suka. Terima kasih. Terima kasih YB. Yang Berhormat adalah seperti mana yang penonton dan juga pendengar setia ketahui, beliau adalah ahli parlimen Pasir Gudang, di mana beliau menang pada kali pertama pada tahun 2018, PRU ke-14, menewaskan Menteri Besar Johor pada waktu itu, Datuk Seri Khalid Nordin, dan telah menang dan kekal kedudukan sebagai ahli parlimen Pasir Gudang pada pilihan raya umum yang lepas. Majoriti meningkat daripada 24,000 lebih kepada 31,000 lebih. Tahniah Yang Berhormat. Terima kasih. Saya dan Syara kecundang pada pilihan raya tersebut. Yang Berhormat, mungkin saya nak mula sedikitlah dengan latar belakang Yang Berhormat, sebab orang yang ikut politik ni kenal Yang Berhormat sebagai YB sebagai seorang yang lantang, seorang yang kadang-kadang melawan arus, seorang yang berpegang kepada prinsip tak kira apa pendirian rasmi parti. Di manakah datang jiwa, saya tak nak kata jiwa berontak lah, tapi jiwa berprinsip itu? Mungkin apa yang mendorong YB untuk menjadi seorang aktivis dan juga politician? YB ni haluan apa sebenarnya? Ya. Saya masa di Universiti Malaya aktif juga dalam pergerakan pelajar. Pelajar yang agak radikal, kekiri-kirian. Ya. Kemudian masa student, saya pernah ditangkap polis unlawful possession kerana membantu squatter setinggan miskin di Johor Bahru dalam peristiwa Tasik Utara. Kemudian bila berlaku uprising student dalam isu baling, saya menyertai. Masa itu saya dah sebagai pemimpin pelajar juga. Jadi akibat itu semua, scholarship saya ditarik dan saya dibuang daripada universiti. Saya agriculture student dulu. UM, lepas tu saya pindah ke UPM. Saya dibuang di UPM kerana boleh kata aktivitis gerakan pelajar dan penglibatan dalam kebangkitan pelajar tu. Tapi orang lain ditahan, ISA saya taklah. Hanya setakat scholarship ditarik, dibuang daripada universiti. Dan kemudian saya menyertai Parti Rakyat Melaya, Parti Rakyat Malaysia tu. Tapi kenapa sebagai seorang pelajar universiti YB tertarik dengan isu-isu seperti itu? Adakah latar belakang keluarga peribadi YB mungkin daripada kawasan ataupun demografi yang tertentu yang mendorong untuk YB menjadi seorang yang nak memperjuangkan isu dan hak marhain orang yang susah? Ya. Ada kesan daripada peristiwa 13 Mei. Masa itu saya di tingkatan rendah belajar di Kolej Islam Melaya, Petaling Jaya di Seksyen 16. Dan
baru sampai dari kampung. Hampir mati malam 13 Mei itu sebab kita orang kampung. Pada malam itu nak pergi ke Petaling Street nak beli tali leher, necktie sebab orientasi kat college. Tapi pada tak dapat pergi Kuala Lumpur, bas tak ada. Akhirnya dinasihatkan balik. Jangan ada pergaduhan di KL. Masa itu kita budak-budak tak tahu. Jadi kesan daripada itu, saya melihat bahawa saya dari duduk kampung Melayu. Nama kampung pun kampung Melayu di Johor sana. Sekolah Melayu. Kemudian masuk college Islam tu college Melayu lah. Yeah. Jadi saya macam kata cukuplah, tidak terdedah kepada dunia yang lebih luas. So saya ada dua pilihan, masuk Universiti Kebangsaan atau Universiti Malaya. Saya pilih Universiti Malaya sebab itu ramai ada bukan Melayu, macam-macam kaum. Jadi di situlah maknanya. Tapi masa di College Islam itu dia mendapat satu kesan bahawa isu keadilan tu, justice yang dari perspektif Islam yang saya hayati lah, dan tidak perkauman. Sejagat. Itu di antara basis jalan itu. YB, perjalanan cerita YB yang diceritakan ni memang unik dalam satu sudut. Tapi dalam sudut lain ramai juga yang menjalani seperti mana YB jalani. Tapi dia tak sampai kepada tempat ideologi yang sama seperti YB. Sebab ramai yang akan katakan disebabkan keadaan dan keadilan yang tidak saksama antara orang Melayu dan bukan Melayu, maka perjuangan politiknya seharusnya berasaskan kaum Melayu itu sendiri sebagai kaum majoriti, sebagai itu perjuangan yang mungkin kami datang daripada UMNO, kita lebih tahu tentang sejarah sebegitu. Tapi saya tertarik dengan cara YB ceritakan ni. YB tak datang daripada bangsawan elit, datang daripada keluarga Melayu yang susah, datang daripada luar bandar, tetapi conclusionnya bukan untuk membawa politik perjuangan Melayu seperti mana yang kami mungkin kenal, tetapi politik perjuangan keadilan sejagat. Berapa ramai yang macam YB? Sebenarnya latar belakang keluarga saya di Johor, di Pontian, kan, keluarga UMNO. Arwah ibu saya dulu kaum ibu UMNO. Wanita UMNO. Keluarga kepimpinan di peringkat grassroots ini keluarga saya. Masa saya di universiti, saya dijemput, kata orang kata mulai dulang silver dan perak jemput masuk UMNO. Saya kata terima kasih kerana menghargailah kan. Tapi saya kata tak apalah. Kemudian saya terlibat dalam Parti Rakyat. Tapi satu fakta, saya tinggal di Kuala Lumpur. Masa tu belajar Malaya, saya dapat kesempatan berdampingan dengan intelektual Melayu yang progresif, budayawan Melayu yang progresif. Saya boleh sebut misalnya arwah Profesor Dr. Syed Hussein Ali, sastrawan negara Osman Awang, Dr. Sanusi Osman, arwah Rostam Sani. Jadi itu membina bukan hanya kerana ikut-ikutan saja, tapi memahami ini. Dan rakan-rakan bukan Melayu ramai dah meninggal dah, seperti Dr. MK Rajakumar, Tan Kahi, kan. Jadi begitulah. Kan. Kalau saya boleh lanjutkan sikit lagi YB, nampak dalam penceritaan sejarah Malaysia yang mainstream lah, yang arus perdana, perjuangan dan gerakan politik sayap kiri ni tidak begitu dikehadapankan. Baik pra-kemerdekaan, pasca kemerdekaan. Pandangan YB kenapa begitu? Dan apa yang boleh dibuat untuk mengimbangi? Saya pernah menjadi
Setiausaha Agung Parti Rakyat, ketika itu arwah Dr. Kasim Ahmad sebagai presiden, chairman pengurusi, dan beliau waktu itu dalam tahanan ISA, kan Jadi seingat saya, kali terakhir pemimpin Parti Rakyat menang parlimen dalam pilihan raya, saya rasa tahun 64 gitu, arwah Bostamam, Ahmad Bostamam. Ada nama dia, kalau kat parlimen tu ada nama dia tu. Selepas daripada itu, tak ada pemimpin daripada Parti Rakyat, intelektual, aktivis yang menang, tak ada. Setakat Dewan Undangan Negeri ada. Di Pahang pada tahun pilihan raya 69, Cikgu Zulkifli dengan Subramaniam. Di Penang ada satu, tapi parlimen yang terakhir itu di Setapak, Ahmad Bostamam. Dan lepas tu tak pernah menang. Dan saya pernah bertanding pilihan raya beberapa kali atas platform Parti Rakyat. Kalah almost saja. Kadang-kadang kawan-kawan pakai almost saja, kan kalah sedikit apa kan tapi sebabnya ialah pendirian yang agak kiri itu tak dapat sokongan yang luas lah, kan hanya selepas tahun 2003 apabila dua parti ini bergabung, Parti Keadilan Nasional pimpinan Anwar Ibrahim dan Parti Rakyat pimpinan Dr. Syed Hussein Ali bergabung, dan saya sedikit sebanyak terlibatlah dalam merger itu. YB, itu satu titik yang menarik untuk kita bincang dan menjadikan asas kepada perbincangan lanjut kita pada episod kali ini. Sewaktu penggabungan pada waktu itu Parti Keadilan Nasional dengan Parti Rakyat Malaysia dijadikan PKR, Parti Keadilan Rakyat. Bendera pun ada garisan merah di kiri kanan di sayapnya. Apakah YB rasa bahawa semangat Parti Rakyat Malaysia, haluan kiri, keintelektualanan sejagat, keadilan sejagat itu akan kekal relevan dalam wadah vehikel yang baru? Ataupun adakah pada waktu itu juga YB dah khawatir bahawa mungkin akan tenggelam? Sebab walaupun boleh dikatakan secara ideologi Parti Keadilan Nasional dengan PKR tidak jauh sangatlah. Parti Rakyat Malaysia, PRM dia bukanlah bergabung dengan UMNO yang membawa satu perjuangan yang mungkin sangat-sangat berbeza. Tetapi Parti Keadilan Nasional pada waktu itu tak boleh dikatakan sebagai parti haluan kiri sangat. Dia juga mempunyai platform dasar yang pro business, yang pro kapitalis. Jadi adakah pada waktu itu YB rasa bahawa mungkin akan ada risiko identiti PRM itu, identiti ke kiri, haluan kiri ini akan tenggelam? Pada ketika itu kebimbangan itu wujud, iaitu kita sayangkan Parti Rakyat ada kemungkinan tenggelam. Daripada peringkat awal saya menentang pencantuman ini kalau berakhir dengan terkuburnya Parti Rakyat. Saya menentang. Dan saya memimpin agak sokongan yang besar juga. Masa itu kita muda. Saya pemimpin pemuda ke apa. Kan waktu itu. Menjelang Kongres tahun 21 atau 22, Kongres Nasional kan akan menentukan arah nak bergabung atau tidak. Dan saya tengok pemimpin utama Parti Rakyat, arwah Dr. Syed Hussein, Sanusi Osman, arwah Raza Ahmad, Dr. Sanusi Osman, semua condong ke sana. Kan? Saya masih
ada reservation. Pada waktu itu, saya menerima sepucuk surat daripada saudara Anwar Ibrahim yang dalam penjara. Surat itu dapat dibawa keluar dan ditujukan kepada saya. Maknanya beliau menyatakan elok kalau bergabung untuk membina satu gerakan politik yang multiracial, ya, dan tanpa melupuskan idea-idea dan dasar-dasar parti rakyat. So selepas itu saya tengok keadaannya, kalau saya tidak bersetuju dalam Kongres Nasional, maknanya mungkin tak jadi tu, kan? Tapi saya pada Kongres tu saya boleh orang kata buat U-turn. Maksud okey lah. Terima hakikat, ramai dah nak ke sana, ramai yang kawan-kawan tu dah pergi pada, dah pergi ke keadilan, kan? Tak nak tinggal bas, ketinggalan bas. Dia tinggalkan kita, tapi pergilah. Tapi on record, bila sudah bergabung 2003, dalam 2-3 tahun selepas itu ada usaha pimpinan Parti Rakyat yang sudah di dalam PKR nak bubarkan Parti Rakyat. Masa itu saya bantah. Saya berundur keluar sekejap daripada PKR dan saya lawan di mahkamah untuk selamatkan Parti Rakyat jangan dibubarkan. Sebab itu Parti Rakyat hidup dari segi sekarang lah. Ya, secara rasmi dia. Mana saya sebagai di antara peguam, firma saya menjadi advocate and solicitor dalam ini. Jadi begitulah ceritanya. Mengimbau sejarah semenjak 2003 itu, semenjak percantuman itu, YB sekarang ni bergelar status yang berhormat di bawah tiket selepas pergabungan, iaitu PKR. Adakah dengan adanya kuasa yang datang daripada PKR sekarang ini membuatkan YB mengimbau balik melihat in the end ia satu keputusan yang tepat kerana kuasa politik sudah berada di pihak parti YB itu sendiri? Okey. Untuk menjawab soalan itu, saya membezakan, distinguish antara parti PKR dengan kerajaan perpaduan yang PKR menjadi salah satu trust dia lah. Saya melihat parti PKR perjuangannya masih ada, sebab perlembagaan Parti Keadilan Rakyat itu ada 17 cita-cita, 17 prinsip, dan kami terlibat sebelum Memorandum of Understanding setuju gabung tu, maknanya membincangkan 17 perkara dasar itu. Kita bincang 2 hari 1 malam di Fraser Hill, somewhere 2002, dan kita sedaraikanlah betul, dan kita bagi tahu kepada pihak Parti Keadilan Nasional, kalau nak bergabung kena, ini syarat kami, terima ini, kalau tidak tak boleh lah. Ini PRM lah. PRM. Jadi dari itu, jadi kalau sampai sekarang saya berpegang kepada prinsip parti itu, maknanya itu sikap saya lah. Maknanya PKR, Parti Keadilan Rakyat, saya melihatnya party for the future. Saya masih bercakap tentang bina bangsa Malaysia. Mana ambil jalan yang tengah, kita united, demokratik, adil yang betul. Tetapi bila saya ada tegur-tegur sedikit, bukan pandai sangat, bukan baik sangat, tapi mungkin dari segi kerajaan tu. Jadi berbeza. Kerajaan pimpinan Anwar tak sama dengan parti pimpinan Anwar. Parti itu masih ada dasarnya. Jadi parti adalah panglima. Kalau Soekarno katakan.
parti mesti menentukan adakah kerajaan ini ikut dasar parti. Dan kita fahamlah pragmatik. Parti ini gabungan banyak parti. Katanya ada 19. Dan tentulah ada kekangan, constraint apa, kita faham tu. Tapi janganlah banyak sangat garis merah dilanggar. YB cakap berkenaan itu. Ya, saya rasa kami faham. YB cuba bezakan antara kerajaan perpaduan yang terpaksa mengambil kira pandangan bukan hanya PKR, tetapi 18 lagi rakan kongsi dengan PKR itu sendiri. Tetapi macam mana pun YB, kita tak boleh tolak realiti dan hakikat bahawa apa yang kerajaan buat, garis merah yang dilanggar oleh kerajaan, kompromi yang terpaksa dibuat oleh kerajaan ini akan tempias juga kepada semua parti yang terlibat. Betul. Kita break seketika bagi YB sedikit masa dan kita akan kembali dengan jawapan apakah YB rasa tempias ini berbaloi sebab sudah dapat kuasa. Okey, kita break seketika. Selamat kembali ke episod bersama dengan Yang Berhormat Tuan Hassan Karim yang dibawa oleh Food Panda. Gunakan kod apa cara? Jimat, JIMAT. Berapa? RM7. Tak perlu tunggu 11 hari bulan 11 untuk ada diskaun. Ya, tertakluk kepada terma dan syarat ya. Carilah aplikasi Food Panda kalau rasa lapar, kalau rasa haus, sedang menonton episod yang sangat-sangat istimewa ini bersama dengan YB Tuan Hassan Karim. Tadi saya dah sebut YB sebelum YB tampil di sofa ni, antara sebab Kamala Harris ni dia kalah di Amerika Syarikat sebab dia lupa kepada base dia. Dia yang dikejar pun tak dapat, yang dikendong pun tercicir. Lebih kurang macam itulah Kamala Harris ni. Adakah dengan nak kejar kerajaan perpaduan semua ni, takut yang dikendong iaitu base PKR ni tercicir disebabkan banyak sangat garis merah dilanggar? Saya ada menulis satu artikel sependek tentang perkara ini, membandingkan apa yang berlaku di pilihan raya Amerika tu. Maknanya jangan buat kesilapan yang sama. Kamala Harris dari Demokrat kan nak dapat sokongan daripada penyokong-penyokong Parti Republikan, akhirnya tak dapat kan. Malah sokongan Donald Trump lebih meningkat kan. Itu. Jadi andaian begitu, mana kita belajar kepada di tanah air kita sendiri, terutama PH Pakatan Harapan kan. Maknanya Pakatan Harapan saya jangan kelihatan meninggalkan base asas mereka. Sokongan rakyat berbilang bangsa dan sokongan Melayu boleh ditingkatkan. Memang tidak tinggi, sekitar 30%, setengah tempat lebih 30%, ada yang 20% kan. Tapi kalau konsisten, makna sokongan Melayu tu, terutama Melayu atas pagar, Melayu menengah, yang nampak kerajaan ini mempunyai dasar-dasar ekonomi, dasar-dasar sosial, pelajaran yang baik, mereka akan menyokong. Jadi dan lagi satu sokongan PH, terutama pada PKR ini, dia adalah economic voters. Pengundi-pengundi yang bukan ahli parti, tapi pengundi-pengundi berdasarkan senario ekonomi. Kalau kerajaan dapat menyediakan peluang kerja yang banyak, ada nampak usaha untuk progressive wages, gaji yang progresif meningkat maknanya kelas menengah di kalangan orang Melayu ini besar. Dia akan menyokong. Jadi saya fikir begitulah. Dan bukan semua orang Melayu ni taksub
perkauman ke apa, tidak. Dia Melayu orang Islam, dia faham arti adil. Dia menyokong konsep keadilan, kesaksamaan. Tapi kalau kerajaan ini nampak betul bercakap tentang rasuah, telus. Kalau bertindak, tindak pada semua. Jangan ada selektif, kan? Orang akan sokong. Begitu. Tetapi kalau kita berubah-ubah tentang pendirian kita dalam memerangi rasuah, dalam elakkanlah pembinaan kapitalis kroni, jangan ulang kesalahan yang wujudkan kapitalis okey. National bourgeoisie, iaitu kapitalis yang betul-betul dia kompeten dalam usahawan dia. Okey, jangan kerana kroni, kerana tender ke apa. Itu jadi tumpu kepada penyokong-penyokong asas. YB, itu pendirian yang saya rasa praktikal, yang ingin melihat kepada peluang yang ada bagi PH untuk meningkatkan sokongan Melayu yang boleh datang disebabkan dasar ekonomi, dasar sosial yang menguntungkan mereka, yang baik kepada mereka. Tapi balik kepada soal prinsip ni, sebab saya selalu berpendirian bahawa pengundi ni dia mengundi dengan otak dan juga dengan hati. Otak ni fikir macam-macam lah. Dia akan fikir soal masa depan, soal gaji. Hati ni kadang-kadang dia tergerak disebabkan soal nilai, soal values lah, soal benda-benda moral. Saya nak baca ada satu puisi ni, YB, yang saya tertarik sangat dengan puisi ni. Tapi aku bukan Khairil Anwar. Aku kembali menyoal diri. Puisi ni. Telah hilang segala roh. Telah lenyap cita-cita murni. Sekarang perkara-perkara pelik sedang terjadi. Di tengah-tengah usaha mengekal kekuasaan, tiba-tiba banyak perkara bisa dihalalkan yang rasuah dilepaskan. Kemaafan si kleptokrat dialu-alukan. YB tahu puisi ni? Penulis ni adalah puisi saya. So, bukankah ini kebimbangan berkenaan dengan soal hati tu, soal prinsip tu, soal nilai tu? Ada, boleh baca, penonton dan pendengar boleh baca seterusnya puisi ni, dia ada 3 kerat ataupun 3 bahagian. Ini luahan hati YB. Ya, betul. So YB mesti akui juga, bukan hanya soal nak bagi satu gambaran ekonomi yang bagus, peluang pekerjaan yang bagus, tetapi banyak sangat benda yang menjadi prinsip yang dah dilanggar. Ya. Jadi tujuan saya, niat itu secara lembut berpuisi, tidak guna bahasa yang kasar, kan? Mungkin kalau ada pimpinan, terutama pimpinan daripada parti saya sendiri, kan, PKR, dia dapat merenung semula, kan? Sebab terutama saudara Anwar, saya setia dan menyokong dia bukan setakat reformasi 98 Dia pecat. No, sebelum itu. Tahun 1973 saya di Universiti. Masa saya dekat College Islam, dia di Universiti Malaya. Dari saat itu, dalam demonstrasi besar-besar pada tahun 73 menyokong Palestin dalam perang Yom Kippur. Yom Kippur. Kami sama-sama. Dia pemimpin belia, kami pelajar. Jadi dalam waktu reformasi itu dulu, saya menghasilkan satu antologi, koleksi sajak, dedikasi pada beliau. Jadi maknanya saya berharap makna pimpinan ini, saya cakap dah lah sekarang ni, suka tak suka bagi PKR lah, parti lain saya tak tahu, tak ada pimpinan yang lain pelapis. Makna kita perlukan dia. Dan dalam kerajaan juga ada kelemahan dia, ada kekurangan dia, itu gading mana yang tak retak lah. Tapi peranan dia masih boleh. Saya rasa, tapi sekurang-kurangnya ada kawan
yang kenal dia menulis puisi. Mungkin dia kalau dia baca kisah Arab gitulah. Tapi saya nak bagi tahu kan maknanya Datuk Seri Anwar ni bersikap terbuka. Dia bersikap terbuka. Saya pernah berkongsi beritahu dia pernah menghubungi saya telefon. Asal nak tulislah. Nak ucaplah. Nak kritik dia pun tak apa. Kritik kerajaan dia tak apa. Tapi dia minta satu perkara jangan buatlah. Apa dia? Jangan kritik raja lah. Itu dia concern dia. Jadi sikap dia sangat terbuka lah. Artinya. Kalau boleh ambil dari situ Yang Muhammad, sebab saya fikir kita akan bincang lagi butiran kritikan-kritikan YB selepas ini. Tapi saya nak bagi peluang satu lagi untuk melanjutkan jawapan YB tentang apakah budaya PKR itu sendiri yang mengizinkan Yang Muhammad Hassan Karim kekal dalam kepimpinan, kekal dalam parlimen, kekal dalam keahlian parti. Dan sekarang ni YB berkongsi bahawa Presiden Perdana Menteri pun telefon YB mengizinkan untuk berterusan kritik. Dan kita akan cakap tentang kritikan-kritikan itu selepas ni. Tetapi bagi saya KJ, ia juga cerminan suka tak suka. Bezanya parti PKR punya culture ni berbanding dengan parti yang kita dibuang tu. Beza dia culture kepimpinan saya rasa. Sebab bila saya baca komen di media sosial di kalangan penyokong parti PKR yang respon kepada kritikan YB, ngeri juga YB. Ya, betul. Banyak dia hentam YB, suruh YB apa keluarlah apa benda. Tapi kepimpinan macam cerita yang disampaikan oleh YB tadi yang kata PMX ni kata is okay, continue, cuma jangan kritik raja lah. Yang R tu janganlah. Saya boleh sebut apabila ada ura-ura nak pindah perlembagaan untuk menentang lompat parti ni, wujudlah apa yang dipanggil Akta Lompat Parti. Kebanyakan parti politik bermula daripada DAP, kemudian diikuti Amanah, kemudian UMNO dan terakhir Bersatu. Mereka meminda perlembagaan parti masing-masing untuk selaraskan dengan peruntukan perkara 49A pindaan perlembagaan itu. Tetapi PKR, Parti Keadilan Rakyat, tak buat pindaan. Artinya dia percaya kepada ahli parlimen mereka tidak akan melompat. Dan itu yang saya hormat. Saya hormat PKR dan saya kata not bad lah parti aku ni, bagus juga. Dia tak pindah. Mana dia percaya lah. Dia tak paranoid, dia tak takut bayang-bayang. Dia percaya. Paling-paling dia gunakan sistem whip lah, whip parti. Ya. Kalau ini kita maknanya ikutlah garis parti. Tapi saya pernah tak ikut. Misalnya ada satu undi blok, apa dipanggil, undi belah bagi ya. Belah bagi. Nak ambil keputusan gantung Wan Faisal. Macam kita pun tengok ucapan YB tu. Saya tak ikut. Saya tidak menyokong usul itu dan tak menentang juga. Saya abstain. Mana itu tak ada tindakan pun. Tapi mungkin orang marah lah kan. Tak ikut garis parti ke apa. So, kenapa? Jawapannya ialah ada orang muda-muda je sekali masuk pilihan raya parlimen tu menang jadi ahli parlimen. Tapi saya tak semudah itu. Daripada Parti Rakyat kan dah join dengan PKR pun kemudian itu tak menang terus. Banyak kali baru masa menang. Jadi kita fikir alang-alang dah menang jadi ahli parlimen ini, apa angkat supah kan, buatlah yang terbaik kan, setakat yang boleh lah, itu je. YB rasa dengan kebebasan ataupun ruang yang diberikan oleh pucuk pimpinan parti, macam YB ceritakan tadi, PMX kata tak apa, boleh terus kritik dan sebagainya, itu memang saya rasa Syaril dan saya akui dan kita puji.
Tetapi yang anehnya YB seorang saja dalam keadaan diberikan ruang itu, YB seorang yang menggunakan ruang itu untuk berani menentang arus tentang isu-isu prinsip dasar, nilai-nilai asas perjuangan. Saya tengok yang muda-muda semua ni, minta maaf cakap lah, kebanyakan daripada mereka mungkin boleh dikatakan kita pun buat benda yang sama dahulu, menjadi yes man. YB Hassan Karim seorang lah yang menggunakan ruang ni. Sebenarnya dalam parti, bila kita menjadi orang parti kan, berjemaah kan, dia ada konstitusi dia, ada dasar-dasar mengenai disiplin. Sebenarnya ada dalam perlembagaan parti, termasuk parti PKR ni, keadilan, iaitu ada seksyen tertentu, maknanya kena jaga nama baik parti, jangan rosakkan nama baik parti. Saya pun tak pasti apa yang ucapan saya, bukan ada dah terlanggar ke apa-apa kan itu. Dan mungkin ada pihak-pihak lembaga disiplin ke apa, mungkin ada pimpinan, katakanlah Datuk Seri Anwar terbuka, dia seorang demokrat kan apa, tapi mungkin tak semua dalam kepimpinan pusat itu yang selesa dengan sikap saya. Yang malah saya nak bagi tahu, ada parti lain, ketua-ketua whip parti lain komplain kepada pimpinan PKR, bukan presiden lah, tapi pimpinan penting. Kenapa bagi kebebasan begitu pada Pasir Gudang? Kan artinya dia orang tu pasal jaga ahli parlimen masing-masing kan, tapi yang PKR ni apa tak bertindak apa-apa kan. Jadi mungkin pimpinan PKR kata, ya ini parti kami macam ini, ada kebebasan, dan selagi kebebasan itu tidak disalahgunakan lah. Adakah YB rasa keputusan untuk mewujudkan kerajaan perpaduan ini dan akhirnya dapat kuasa, Datuk Seri Anwar dapat jadi Perdana Menteri dan sebagainya, adakah ia akan memberi kesan jangka masa panjang kepada prinsip perjuangan PH, khususnya PKR? Sebab pada persepsi setengah rakyat, PKR dah menerima dan sudi menerima pelbagai senario dan keputusan yang selama ini PKR akan menjadi parti yang utama yang menentang. Kita ambil contoh lah. Contoh mungkin akan ada orang kata yang saya tak boleh lepaskan contoh ni. Tapi DNAA. Ya. So ini contoh yang jelas. Dan YB pun pernah tulis tentang perkara ni banyak kali. Dah ada prima facie tetapi dilepaskan begitu sahaja. Okeylah. Saya faham kerajaan boleh kata ini keputusan AG, tapi kita semua tidak lahir semalam, YB. YB pun sama juga. Kan? Kita tahu di sebalik ini mungkin ada keputusan dan perkiraan politik. Adakah PKR dah sacrifice, mengorbankan terlalu banyak prinsip sehingga benda ni dah jadi kebiasaan, dan untuk mendirikan kerajaan mungkin selepas PRU yang akan datang itu lebih penting daripada prinsip perjuangan? Ya, saya melihat bahawa saya di luar kumpulan yang terlibat dengan pemerintah kerajaan. Maknanya saya ahli parlimen biasa, backbencher daripada PH, PKR kan. Kemungkinan untuk mengekalkan kerajaan di bawah pimpinan Datuk Seri Anwar, mungkin dari segi pragmatiknya, realistiknya, dengan keadaan begitu, dan sikap pendirian rakyat di luar yang melihat juga saingan kepada PH dan kerajaan perpaduan ini pun ada Perikatan Nasional ke apa. Jadi pemilihan-pemilihan itu mungkin kalau dalam pilihan raya akan datang,
perkiraan yang mudah aja, itu mungkin kerjasama ini diteruskan. Dan dalam keadaan parti politik ini tidak susah nak dapat kemenangan yang mutlak kan, satu gabungan paksa bergabung-gabung dengan yang lain kan. Jadi setengah anggota kepimpinan termasuk daripada PKR dan juga PH merasakan bukan mudah untuk ada peluang terus kekal jadi kerajaan. Dan mungkin memberi alasan perubahan itu mungkin beransur-ansur, tidak boleh reform itu serentak kan. Dibagai contoh umpamanya revolusi di Perancis, bagaimana Robespierre dan sebagainya menyebabkan cita-cita revolusi Perancis itu tak kecapaian kerana terlalu tergesa-gesa itu dia punya pandang pada tu. Tapi saya tetap bersikap bahawa maknanya tak boleh diutamakan sangat dalam untuk mengekalkan kuasa sehingga luntur semua idealism yang kita pegang selama ini. Ya. YB mungkin dalam segmen akhir lepas ni kita nak cakap sikit satu dua perkara spesifik tentang komentar YB, tapi mungkin yang akhir daripada saya dalam segmen ini. Oh ni cakap pasal Robespierre. YB pun cakap pasal Robespierre. Betul-betulan. Saya terasa terpanggil untuk masih melontarkan soalan ni, bukan daripada saya semata-mata tapi untuk Adil. Ada yang akan mengkritik bahawa YB Hasan Karim ni dia kata dia bercakap, dia bersuara atas prinsip reformasi. Tapi mungkin ada yang akan katakan YB bersuara semata-mata mahu melawan arus. Contoh, satu komen tempoh hari apabila YB kurang bersetuju dengan perubahan cuti. Jumaat Sabtu jadi Sabtu Ahad di Johor. Pada saya tak nampak macam benda itu isu reformasi ataupun prinsip nilai. Ada yang mengatakan ini bukti bahawa Yang Berhormat Hasan Karim ni disengaja nak melawan arus, bukan semata-mata atas prinsip. Pernah tak YB dengar kritikan sebegitu dan cara YB respon? Artinya apa? Apabila saya bersuara itu bukan ada tujuan untuk populariti atau sengaja nak melawan arus kan. Pernah tak saya bagi satu contoh, saya mempertahankan dasar kerajaan subsidi bersasar diesel di Sungai Bakau. Saya mempertahankan dalam kempen tu, ceramah saya kata apa yang kerajaan buat ni betul dari segi jangka panjang. Tapi rakyat tak susah nak terima lah. Kalah dalam pilihan rakyat tu. Jadi maknanya ada masa dia ikut benda yang logik, yang baik jangka panjang tu bersama kita sokong lah. Tapi satu benda yang saya pertahankan ialah saya tidak ada apa-apa kedudukan dalam parti. Saya tidak dalam pimpinan, saya pusat atau di peringkat cabang dipanggil, tidak. Saya kata saya dah pernah jadi presiden parti rakyat saya pernah selepas Dr. Syed Hussein. Cukuplah kan. Jadi Setiausaha Agung, saya dah pernah jadi Setiausaha Agung, bagi peluang orang lain. Saya tak bertanding apa-apa dalam PKR ini. Saya jaga kawasan. Tapi tugas saya sebagai ahli parlimen itu, saya ambil pesan Allahyarham Tun Dr. Ismail, mantan Timbalan Perdana Menteri, kata. Beliau berkata ahli parlimen yang ini dipetik oleh penulis autobiografi dia tu. Dia kata ahli parlimen, ahli politik mesti pertahankan hak kebebasan bersuara. Jangan jadikan politik itu sebagai career. Jangan jadikan politik itu sebagai piuk nasi subah. No.
pada bila you masuk politik, you ada diamanahkan untuk memperjuangkan sesuatu melalui suara, bersuaralah. Dan seeloknya nasihat beliau, kalau jadi ahli parlimen, jadi ahli politik ini, sebaik-baiknya ada profession sendiri. Dan kalau apa-apa berlaku pada dipecat ke, boleh buat podcast, tak jadi calon ke apa, boleh balik pada kerja asal je lah. Rasa juga kami bercakap tu. Itu pesan Tuan Dr. Ismail tu. Ya. Wabi, mungkin nak rumuskan ataupun nak mengakhiri segmen ini sebelum kita pergi ke segmen akhir. Saya nak tanya sikit berkenaan masih lagi soal perjuangan ni, sebab mungkin segmen ini kita bincang philosophically lah, secara berfalsafah, dan segmen terakhir kita syaril ada beberapa isu khusus nak dibincangkan. Tapi bila dah bergabung dalam kerajaan perpaduan, YB terpaksa bergabung dengan satu pertubuhan siasah, pertubuhan politik yang berasaskan kaum. Ya. Itu parti lama saya lah. Yalah. Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu, UMNO. Sebagai seorang yang berlatar belakangkan haluan kiri, keadilan sejagat, bangsa Malaysia, bagaimana YB menjadikan gabungan ini konsisten dengan perjuangan YB? Sebab selama ini bukan nak kata seteru, tetapi dari segi ideologi UMNO ni jauh beza daripada ideologi haluan kiri. Sebab dia, is a race-based party, soal ethnocentric, berasaskan agenda Melayu dan sebagainya. Bila YB dah bergabung di Johor, YB saya, kalau tak silap saya, kampung YB di daerah Pontian kan, sama dengan Mak Maslahan, Malay nationalist lah. Haluan kiri bertemu dengan Malay nationalist. Kalau dulu dia ni seteru ataupun rival, bagaimana YB reconcile benda tu dalam diri YB sendiri? Saya melihat daripada pengalaman-pengalaman interaksi, UMNO ni, pemimpin UMNO dia bukan monolitik. Dia terbuka. Mana dia trust dia sokongan Melayu, tapi dia ada rangkaian dengan MCA, MIC dalam barisan nasional kan, dan walaupun agenda Melayu itu diangkat, yang lain dibantu bersama, dan hampir 60 tahun atau lebih 60 tahun. Dan saya melihat sendiri kubu kuat UMNO ni di Johor, ramai pemimpin yang baik-baik yang lahir di peringkat akar ubi, pertengahan, sampailah nasional. Dan dia bukan jaga orang Melayu saja, dia jaga seluruh rakyat. Kan? Ini pemimpinan UMNO. Jadi apabila kadang-kadang saya ada tegur kawan saya, Presiden UMNO sekarang ni kawan saya. Kawan kita? Ya, sahabat saya. Datuk Seri Ahmad Zaid Ahmadi sama. Dia Universiti Malaya, hanya lain fakulti. Sama. Memang kamcing orang budak-budak kata saya. Orang budak kata saya. Tapi saya berkata, saya tak naklah ulang lagi, nanti orang marah kan. Maknanya UMNO mempunyai 3 juta penyokong ahli. Maknanya kalau ada pimpinan yang yang fresh, yang kan, susah sangat nak cakap. Susah nak cakap. Sebab saya melihat masa saya kat universiti lah, kita mengikuti persaingan Gapa Baba, arwah Haji Musa, Hitam, Ghazali, Syafi'i, dan begitu memikat tu. Ada democratic exercise dalam UMNO itu kan, sampailah ada tim A, tim B kan. Jadi kalau kerjasama kerajaan perpaduan ini
Tapi kalau dilihat juga, suka tak suka kena mengakui tu. PH, Parti Melayunya Amanah dengan PKR. PKR pun multiracial. Sokongan Melayu pun tak cukup kalau nak cakap dari segi kaum lah. Tapi kalau kehadiran UMNO mempunyai base Melayu yang besar dengan kepimpinan yang baik, ini ada sinergi, tak boleh ditolak begitu. Dan apapun kelemahan Datuk Seri Anwar Ibrahim, saya pun kadang-kadang tegur ke apa kan, tapi jangan lupa masa dia memimpin Majlis Belia Malaysia, Anwar adalah pemimpin ABIM, tapi dia memimpin, dia angkat menjadi Presiden Majlis Belia Malaysia. Ada belia Hindu, belia Buddhis, berbagai kaum menyokong dia. Jadi itu keistimewaan dia sebagai glue, boleh begitu. Dan kerana pengalaman dia bekas UMNO juga. Kadang-kadang dia bangga juga, saya, you UMNO kan dulu. Dia timbalan presiden. Kan? Jadi kita tengoklah macam mana. Saya tidaklah menentang mati-matian tentang gabung PH dengan UMNO ni. Kita tengoklah, bagi peluang lah. Bagus juga apa secret tadi tu, YB Hassan kata kalau kalau PMX tegur, YB kata ini sebab apa dulu PRM, YB boleh jawab, boleh balas, you UMNO dulu. Okey, kita break dan kembali dengan segmen terakhir selepas ini. Selamat kembali ke episod khas Keluar Sekejap bersama dengan Yang Berhormat Tuan Haji Hassan Karim. YB, ini segmen terakhir. Kita nak cakap 1-2 perkara yang spesifik, tapi saya hampir terlupa. Diingatkan oleh rakan podcast saya bahawa kita ada dibawa episod ni dibawa oleh Pau-Pau. Ini adalah simbol kepada Foodpanda, dan kita mengajak semua pendengar dan penonton Keluar Sekejap menggunakan kod JIMAT JIMAT untuk diskaun RM7 untuk pesanan anda atas platform Foodpanda. Okey, kembali ke sofa Keluar Sekejap bersama dengan Yang Berhormat Hassan Karim. YB, nak cakap 1-2 perkara yang spesifik tentang kritikan-kritikan mutakhir, dan yang spesifik yang boleh kita bincang dengan sedikit lebih lanjut. Salah satu daripada banyak teguran dan kritikan YB tentang kerajaan hari ini, satu yang kami tertarik ialah komen YB tentang perlunya satu pengagihan peruntukan buat ahli parlimen secara adil, tak kira kerajaan ataupun pembangkang. Dan kita sedia maklum, sudah ada banyak kali dikatakan MOU yang hendak ditandatangani antara kerajaan dan juga parti-parti pembangkang, sampai hari ini belum ada persetujuan. Dan YB agak kehadapan mengatakan tak perlulah kita rumitkan sangat perkara ini dan kembali kepada prinsip kesaksamaan antara semua ahli parlimen dari segi peruntukan itu. Mungkin YB boleh kongsikan pada pendirian YB kenapa perkara ini tak perlu langsung terlalu panjang dan rumit perbincangan. YB, sebelum YB jawab, saya juga sebagai dulu di tempat YB di Dewan Rakyat, ramai yang kata zaman Ismail Sabri ada MOU, tapi itu dalam keadaan COVID dan kita nak menstabilkan politik. Dan kalau tak silap saya lah, MOU dengan Datuk Seri Ismail Sabri itu agak straightforward saja, dan hampir automatik semua diberikan peruntukan parlimen. Tetapi langkah kehadapan saya rasa, dan benda ni pernah menjadi janji dulu satu ketika dahulu Pakatan Harapan, bahawa semua dapat secara automatik. Jadi YB telah cadangkan Akta Dana Parlimen. Saya secara peribadi, YB, daripada dulu pun saya sokong supaya siapa yang menjadi wakil rakyat, yang dipilih oleh rakyatnya, deserve untuk dapat peruntukan. So mungkin YB boleh ceritakan sikit pandangan YB dan kenapa
tak nak bagi ni? Apa masalah dia? Ya. Saya berpendirian asasnya ialah keadilan, justice. Dan yang kedua, saya menganggap perlu dibina sistem demokrasi yang sehat di negara kita. Jangan anggap parti lawan itu musuh. Bukan. Mereka parti lawan itu, dia adalah saingan politik kita. Saingan. Kita bersaing, mendapatkan sokongan rakyat berdasarkan polisi masing-masing. Jadi peruntukan parlimen itu, saya berpendapat bagilah sama adil, kan? Semua dapat dan perlu diinstitusikan, iaitu perlu ada undang-undang. Parlimen kita gubal, iaitu setiap wakil rakyat, ahli parlimen berhak mendapat sekian-sekiannya, kan? Tak payah nak ada MOU apa. Dan ini satu reform yang maju ke depan. Kalau masalah kekangan wang itu, kita bermulalah beritahu mungkin parti ahli parlimen pembangkang mungkin tak dapat sepenuhnya. Kita beransur-ansur, tengoklah keadaan ekonomi kita pada akhirnya sebaiknya adil, kan? Kerana memang ada peruntukan kawasan itu belanjawan negara. Tapi yang belanja ahli parlimen ini, dia ada untuk peruntukan kawasan dia. Dia ada discretion lah. Masjid, sekolah apa, yang kecil-kecilan ni. Tapi amat bermakna dan boleh diluluskan dengan dan segera. Satu perkara yang saya lihat, kalau itu yang saya rasa sayang, kalau kerajaan sekarang ni perpaduan pimpinan PH sebagai tulang belakang melaksanakan reform ini akan disambut oleh rakyat dan akan disambut oleh pihak pembangkang. Tak payah bagi dia syarat dia mesti nak pertahankan kerajaan ni, jangan jatuhkan, tak perlu, kan? Dan suasana politik pun akan menjadi lebih damai. Lebih damai. Kita berbalah, kita berbeza dari segi dasar, pendekatan, approach apa. Saya rasa kami sangat-sangat sependapat dalam hal ni, YB, kerana kadang-kala bila tengok penggal ini, bila ada reform tertentu yang tak kesampaian, antara alasan pertama yang digunakan ialah ini kerajaan campuran. Ini kerajaan yang memerlukan kita tengok perspektif daripada parti lain ataupun kemahuan parti lain. Tapi soal peruntukan ni tak ada kena mengena sama ada majoriti mutlak ataupun majoriti gabungan. Ni sama ada nak tak nak sahaja. Cuma soalan saya mungkin kontroversi sikit, YB. Adakah YB kecewa di kalangan penyokong-penyokong asas Pakatan Harapan? Penyokong asas Pakatan Harapan, tak ramai yang berani bersuara dalam hal seperti ini ataupun hal ini khususnya berbanding dengan YB ni. Kenapa penyokong asas PH pun nampaknya dalam hal peruntukan dan prinsip keadilan ni nampaknya berkompromi? Ya, susah juga nak jawab itu, ya. Kenapa yang sebab dalam media sosial, kalau kita tengok penyokong-penyokong PH, 1001 alasan kenapa tak patut bagi peruntukan pada PAS, sebab PAS ni tak betul. Tak payah bagi. Tak payah bagi pada menguntungkan diorang. Ini ayat-ayat bukan prinsip keadilan. Bukan prinsip reform. Jadi itu yang saya sebut tadi, prinsip keadilan. Kita tunjuk, kan, terutama dalam PH itu, baik PKR, DAP atau Amanah. Apa sebenarnya perjuangan kita? Kan nak menegakkan keadilan. Kalau institusi di parlimen pun kita bermula tak adil, macam mana? Rakyat nampak, kan? Ya. Jadi saya pun kecewa lah. Saya kecewa, kan. Lepas tu benda dia boleh dilaksanakan. Yang mudah. YB, satu lagi isu. Ya. Yang mutakhir YB bangkitkan, dan tadi YB pun sentuh soal capitalist crony. Bahasa Inggerisnya crony capitalism. Yang mana YB kata katakan 3 kategori kan? Ada 3 kategori capitalist crony. Saya tengah cari ni. Kategori pertama, capitalist crony yang sudah terbina sejak era
era M dan kini berpengalaman dan sekarang ni menyokong PMX pula. Kategori kedua, kapitalis kroni zaman sekarang yang baru muncul dan masih lagi pemain kecil. Dan kategori ketiga, kapitalis kroni yang luar biasa yang tak boleh disentuh lah. Dan YB bangkitkan posting ini kurang seminggu yang lepas berhubung dengan berita bahawa dalam rangkaian kedua 5G kita dianugerahkan kepada syarikat U-Mobile, yang mana YB dan ramai sebenarnya mempersoalkan kesesuaian syarikat tersebut. Tapi YB lebih ke hadapan. YB membangkitkan bahawa ada salah satu pemegang saham syarikat tersebut yang dilarang oleh perkara 34/3 Perlembagaan Persekutuan untuk melibatkan diri secara aktif dalam apa-apa perusahaan komersial. Memang ini mungkin garisan yang diletakkan oleh PMX apabila menelpon Yang Berhormat sebelum ini mengatakan nak kritik saya boleh tapi jangan sentuh sangat institusi raja. Apa yang membuatkan YB bukan hanya terpanggil tetapi merasakan benda ni memang berani untuk suarakan atas prinsip apa? Adakah ini soal keadilan, kesesuaian? Ya, artinya inilah saya pun berhati-hati kan, bukan melulu begitu saja. Saya melihat ini, saya berada di pada moment of truth. Sama ada nak suarakan atau simpan saja. Pilihan pada saya. Tak ada siapa yang suruh. Tapi saya melihat saya sudah berusia dan maknanya kena ambil risiko. Dan saya bagi tahu, terlepas cakap lajak perahu boleh diundur tu, terlepas cakap tanggungnya lah, mungkin boleh berada seperti telur di ujung tanduk. Artinya mungkin satu garis yang mungkin telah dilanggar, kan? Tapi saya bersikap terbuka, kan? Maknanya saya percaya sekurang-kurang parti saya, PKR ini, parti reform, demokratik, ya, mungkin dia menelitilah, kan? Dan apapun konsekuennya, berani buat, berani tanggung. YB, mungkin kita besarkan sikit skop perbincangan soalan Syaril tadi sebab saya rasa kita semua pun berhati-hatilah dalam soal ini. Bila YB melihat Datuk Seri Anwar ditampuk kepimpinan negara, siapa yang jadi Perdana Menteri pun bila sistem ekonomi negara kita adalah sistem kapitalis. Sebab kita kapitalis ekonomi. Mau tak mau dia mesti bergaul, mestilah membuat keputusan yang akan memihak kepada golongan kapitalis, iaitu golongan pemilik modal. Adakah YB rasa bahawa beliau boleh mainkan peranan ini tanpa terjebak dalam the dark side of capitalism, which is cronyism? Masih lagi dalam lingkungan kapitalis, tetapi membuat keputusan secara telus, walaupun pro market, tetapi menjaga hak pekerja dan juga kalau ada perolehan kerajaan dibuat secara tender dan ada hujah-hujah penjelasan kenapa syarikat A, B, C dibuat, ataupun YB rasa bahawa ia sesuatu yang inevitable, yang akan muncul kroni dalam sistem yang ada sekarang? Ya, saya melihat yang positif dulu. Satu perkara yang positif, yang jika Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim konsisten buat sungguh-sungguh, kan?
mungkin dalam 1-2 tahun akan datang mungkin mula nampak kan. Contohnya iaitu cuba untuk mengatasi hutang negara, cuba nak kurangkan defisit fizikal, jaga kos sara hidup tidak sampai tidak boleh terkawal kan. Usaha dia gaji kakitawan awam, golongan pencen, golongan apa yang Anwar cakap tentang nak bantu orang miskin, B40 apa, ini bukan sandiwara, ini betul. Kita kena hormat dia. Daripada sejarah beliau dulu, daripada dia Buddha lagi kan, maknanya memang di situ. Jadi saya melihat kalau usaha ini adakan dalam track yang betul, ekonomi walaupun kapitalis kan, tapi janganlah kapitalis yang decadent, yang tak ada wajah manusia apa kan, tapi yang bersikap boleh mewujudkan welfare state negara kita ni, maknanya kita doakan supaya berjaya lah kan. Itu je saya melihat itu. Dan dia selalu perlu juga ini bukan sosialis. Orang kita kata okey lah kalau kita kapitalis lah kan, tapi yang baik lah sikit kan. Itu. Mungkin my thoughts pasal 5G ni, Syaril, mungkin ada sikit kita nak tambah. Kita faham apa yang dibangkitkan oleh YB. Satu, macam YB katalah, risiko tapi berani sebab rasa bertanggungjawab untuk menyoalkan benda tu. But I think just as a segue, Syaril, saya ada tengok penjelasan daripada menteri kenyataan yang keluar daripada SKMM. Tapi yang saya agak terkejut sikit, YB pun mungkin ada tengok kenyataan ini, adalah kenyataan daripada Tan Sri Vincent Tan. Saya berpendapat bahawa kalau seorang pemegang saham dalam syarikat U-Mobile yang mendapat dianugerahkan rangkaian kedua ni, dia mungkin boleh bagi kenyataan yang bersifat perniagaan, korporat. You know, kita berterima kasih dan kita akan bina, kita akan memberi komitmen, pelaburan itu akan dibuat. Tetapi saya rasa dia telah lebih daripada itu, kenyataan berpolitik. Kata, saya tak setuju dengan pendirian dan dasar kerajaan Mahyudin, dan saya sokong dasar kerajaan ini. Sebab untuk makluman YB, pendirian saya, mungkin Syaril juga, sebab kita agak sependapat dalam isu ni, adalah bukan sangat siapa yang dapat yang kedua, sama ada U-Mobile ke TM ke Celcom Digi ke Maxis, tetapi lebih kepada kewujudan rangkaian kedua tu. Sebab kewujudan rangkaian pertama tunggal itu dimiliki oleh kerajaan, dan sekarang ini masih sebahagian dimiliki oleh kerajaan. Jadi kalau nak wujudkan yang kedua ni, dia akan bersaing dengan satu entiti yang akhirnya terpaksa disokong oleh pembayar cukai, DNB lah. DNB. So itu yang menjadi kekhawatiran kita. Dan apa yang Vincent Tan kata, apa yang dia kata berkenaan dengan DNB itu sebenarnya akan mungkin boleh menjadi kenyataan dengan dia dapat lesen kedua. Sebab dia kata DNB kalau gagal akan terpaksa ditanggung oleh pembayar cukai. Tapi bila ada U-Mobile, kemungkinan besar DNB gagal itu lagi tinggi daripada DNB menjadi rangkaian tunggal. Dan saya rasa dia sebut soal jaminan kerajaan. Tapi dia lupa, barangkali sengaja lupa ataupun terlupa, bahawa asalnya DNB tak perlu pun government guarantee. Tapi disebabkan ada second network ni, rangkaian kedua, maka DNB untuk terus mendapat pinjaman pada terma yang sebegitu memerlukan jaminan kerajaan. Jadi macam KJ kata, dan kita dah cakap 2-3 kali, disebabkan rangkaian kedua ni lah memungkinkan kegagalan business model DNB itu sendiri. Dan mungkin kalau boleh panjangkan sedikit sebelum dapat pandangan Yang Berhormat, saya fikir
saya sambut apa yang KJ katakan, mempersoalkan, dan Wan Saiful pun saya baca statement dia tadi juga mempersoalkan kesesuaian seorang ahli perniagaan yang mendapat kontrak ataupun mendapat anugerah dan mendapat hak ini untuk membina rangkaian kedua masuk ke dalam percakapan politik. Saya rasa tak sesuai untuk dia bagi komentar apa yang betul, apa yang tak betul tentang dasar, terutamanya bila dia mendapat keuntungan. Perubahan dasar itu sangat-sangat tak sesuai. Dan ada beberapa dakwaan KJ, contohnya dia kata, dengan ini saya telah membantu memecahkan monopoli DNB. Itu bukan satu statement yang sesuai keluar daripada mulut seorang seperti yang mendapat kontrak Tan Sri Vincent Tan ini. Dan dakwaan monopoli ni, since he's going to bring it up, I think we should talk about it, KJ. Dia kata kononnya DNB mendapat monopoli sebab DNB adalah single wholesale network model Muhyiddin dululah. Tapi saya nak tanya satu benda. DNB ni adalah rangkaian borong, wholesaler. Dia dapat ni, KJ, adakah wholesale ataupun dengan retail? Kalau dia dapat wholesale and retail, he is the monopoly, not DNB. Correct. Sebab orang lain dia terpaksa beli daripada DNB. Tapi dia sebagai network operator, kita tak tahu sama ada dia sedia infrastruktur saja ataupun dia sediakan servis juga. Kalau dia buat itu, dia advantage, YB. Sebab dia satu-satunya syarikat yang akan pegang jalan dan yang akan memberi perkhidmatan atas jalan tersebut. Betul. Itu persoalannya. Adakah DNB akan diberikan hak runcit retail? Saya rasa bukan modal itu setakat ini. Satu lagi dakwaan ni, KJ, dia kata dengan ini tak menggunakan dana kerajaan, dana awam. Seolah-olah dia privately funded dia yang paling hebat. Tapi U-Mobile, saya Google tadi, keuntungan dia 100 juta, KJ. Dan untuk buat rangkaian kedua ni, billions. Mungkin I don't know 7-8 billion. DNB kita tahu belas-belas billion. Kalau rangkaian kedua ni, let's say lah, hebat mana pun 10 billion. How are you 100 million profit company going to get or do 16 billion worth of capex or 10 billion worth of capex without asking other people for help? Dan bila dijelaskan Yang Mohd, Menteri Komunikasi Saudara Fahmi Fadzil, dia sebut bahawa, sebab ditanya apa syarat-syarat dia yang akan diletakkan kepada U-Mobile, dia kata akan dibincang kemudian. So orang pun bingung sebab penganugerahan yang berskala besar macam ni yang Syaril kata tadi, mestilah syarat-syarat dia telah dimuktamadkan dahulu. Point dia, YB, satu soal isu detail tadi, yang kedua inilah antara keputusan yang memberi gambaran seolah-olah kroni kapitalisme yang YB sebut dan tulis itu tadi semakin wujud. Sad to say lah. Artinya mungkin saya telah terjolok sarang tebuan. Tapi saya kata, no, I have to say, ini tak positif lah ke arah mewujudkan kroni kapitalisme ini. Kalau disusur galur sejarah tahun sebelum Perdana Menteri dipecat dulu tahun 98, the battle cry dulu lawan kroni nepotisme kan, sehingga parti saya waktu itu, Parti Rakyat, nampak betul juga di Indonesia Soeharto ditentang dengan KKN. Jadi kita bergabung lah kan, maknanya begitu. Jadi bahaya ni, kapitalis kroni akan nanti banyak prosedur boleh dilanggar, dia apa kan. Ingat, powers corrupt, absolute power corrupt absolutely kan. Jadi sebelum terlanjur jauh sangat, kena fikir-fikirlah kan. Babi, mungkin soalan terakhir daripada saya. Hari ini kalau saya melihat kepada jawapan YB sangat berhati-hati, berhemah, santun. Tetapi seolah-olah saya nampak ada kemahuan daripada pihak YB Tuan Hassan Karim minta supaya Anwar Ibrahim yang sebenarnya muncul. Mungkin ada sedikit rasa ketidakpuashatian, seolah-olah PMX yang ada ni bukan Anwar yang sebenarnya, the real Anwar unleashed dari segi semangat reformasi. Mungkin kerana praktikal terpaksa jaga hati
komponen parti, jaga hati pihak ini, pihak itu, businessman, istana dan sebagainya. Tapi saya nampak kalau tengok kepada kepada insting YB itu sendiri, mungkin tercari-cari Anwar daripada tahun 98 yang telah meyakinkan aktivis daripada PRM seperti Hassan Karim untuk bersama dengannya. Ya, saya boleh berkata bahawa kepimpinan itu pun mengambil masa. Mungkin 24 November ini genap 2 tahun Datuk Seri Anwar dia jadi Perdana Menteri. Dan insyaAllah kalau tiada apa-apa masalah besar, mungkin sampai ke pilihan raya akan datang. Jadi dari segi saya lah, kan, saya memujuk diri sabarlah, bagi peluang kepada berat mata memandang, berat lagi bahu Anwar memikul tanggungjawab dia. Jadi dia kesian juga, kan, dia bagilah peluang, kan, maknanya. Dan mungkin ada masa berbaki 2-3 tahun ini ke arah yang kembali Anwar yang kita harapkan, kan, bagi peluang pada dia. Biasanya ada kata-kata dalam bahasa Inggeris rasanya, KJ, seorang sahabat sejati ni dia akan menegur, tapi tegurannya adalah datang daripada kasih sayang. Ya. Saya rasa episod kali ini membuktikan Hassan Karim adalah sahabat sejati kepada Anwar Ibrahim. Mengkritik tapi bila KJ dan Syaril cuba ni sikit, kembali mempertahankan sahabat dia. Jadi kita nampak sifat itu. Mungkin soalan akhir daripada saya, YB. YB dah banyak berpengalaman dalam politik, lihat segala-galanya. Apa legasi yang YB nak orang ingat Hassan Karim tu? Tidak ada apa yang spesifik yang legasi nak ditinggalkan. Hanya saya tidak ada harta, tidak ada geran tanah ke apa-apa, kan, tapi saya akan tinggalkan tulisan-tulisan saya, puisi-puisi saya. Mungkin dapat tu anak cucu nanti dia kumpulkanlah atuk dia punya dia, itu sajalah yang dan sahabat-sahabat yang itulah tak ada yang spesifik lah untuk Ya Muhammad, kita ucapkan terima kasih kerana tampil ke studio dan juga episod Keluar Sekejap. Saya secara peribadi nak ucapkan terima kasih ya Muhammad, sebab ada 2 kali waktu saya Menteri Kesihatan, saya cuba bawa undang-undang yang agak berkontroversi, Akta 342 yang pertama, pindaan. Masa tu ramai yang menentang lah sebab kuasa KKM dilihat terlalu besar sewaktu COVID, dan Yang Muhammad saya difahamkan memberi sokongan. Tapi akhirnya kita telah tangguhkan, sekarang ni dah lulus pun. Dan yang kedua, masa saya bawa akta rokok tu lah, Yang Muhammad pun sokong walaupun ada tentangan di pihak PH pada waktu itu. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada YB secara peribadi. Terima kasih kerana bersama dengan kita di KS. Itulah Yang Muhammad, Tuan Hassan Abdul Karim, Ahli Parlimen Pasir Guna. Ya, YB nak boleh saya tambah sikit dah. Macam lah, nak ucap terima kasih pada saudara KJ Hairi Jamaluddin. Masa beliau menjadi Menteri Kesihatan, ingat tak satu ketika saya datang jumpa, tolonglah Hospital Pasir Gudang, kata, dan berita baik, hampir dah siap. Mungkin bulan Mac tahun depan JKR akan handover kepada Kementerian Kesihatan dan mungkin beroperasi bulan 5 tahun depan. Jadi terima kasih pada saudara KJ masa dia jadi Menteri Kesihatan. Jadi bila saya nak datang sini, saya ingat saya nak cakapnya. Alhamdulillah, terima kasih. Panggil dia rasmi. Terima kasih. Dan jangan lupa menggunakan kod JIMAT, JIMAT
di Foodpanda untuk mendapat diskaun RM7 Malaysia tertakluk kepada terma dan syarat atas pesanan makanan dan minuman anda. Puas makan dengan Foodpanda.